Lemon law ni adalah satu benda yang tak pernah wujud di Malaysia. Sebab tu kita tak ada bahasa Melayu pun untuk lemon law ini. Dan lemon law ini sangat unik tetapi dah banyak negara yang yang gunakan. Beza utama dia ialah sekiranya kita membeli sesuatu produk, kita ada warranty. Betul tak? Betul ataupun jaminan. Tetapi jaminan ini datang daripada pihak pengeluar ataupun daripada syarikat itu sendiri. Dia ialah satu kontrak yang kita persetujui bila kita beli barang itu. Itu warranty. Tetapi Lemon Law tidak datang daripada syarikat. Lemon Law datang daripada pihak kerajaan sendiri. So dia ialah satu set undang-undang yang diwujudkan untuk melindungi pengeluar dan juga untuk pengguna. Untuk dua-dua sekali dia lindungi. Lemon Law ini datang daripada pihak berkuasa, bukan daripada syarikat. Mm -hmm. So, untuk waranti daripada syarikat, dia berbeza-beza mengikut syarikat itu sendiri. Mm -hmm. Kalau macam kalau kenderaan, ada yang 2 tahun ataupun 20,000 ribu kilometer, ada yang 5 tahun ataupun 100,000 ribu kilometer, ada yang sampai 1 juta kilometer, tetapi itu daripada pihak syarikat sendiri. So, dia berbeza-beza. Mm -hmm. Untuk Lemon Law, dia memang bergantung kepada keputusan yang dilakukan oleh kerajaan. Lemon Law perlu dilaksanakan sebabnya akta kepenggunaan yang ada untuk melindungi pengguna tidak begitu spesifik. Dia lebih kepada barang-barang biasa macam barang elektrik apa semua. Untuk kenderaan, kenderaan ini semakin lama semakin kompleks. Okay? Kalau macam TV kita rosak, kita hantar ke pusat servis dia, dia boleh tengok, dia boleh nampak TV itu rosak. Tetapi untuk kenderaan, contohnya bunyi. Bila kita bawa ada bunyi, tapi bila kita hantar servis center tak ada bunyi pun. Ataupun dia ada masalah-masalah elektronik. Masalah-masalah elektronik ini dia bukan mekanikal. So kita tak nampak. Kadang-kadang dia berlaku. So inilah masalah besar sebenarnya sebab dalam elektronik dia tidak boleh baiki, dia kena ganti. Dan untuk menggantikan alatan elektronik di dalam kenderaan, komponen elektronik ini cukup mahal. So, Lemon Law ni dia akan kaji balik recurring issues. Dia akan pastikan pihak syarikat itu betul-betul buat betul-betul baiki ataupun ada usaha untuk menangani masalah itu. Ha, kalau tidak, dia kena dah tukar komponen itu. So Lemon Law ini lebih spesifik dan selalunya untuk kenderaan lah. Di US, di Europe. Saya fight untuk Lemon Law ni dah lebih daripada 10 tahun pun. Sampai saya dah give up tapi Alhamdulillah akhirnya kerajaan dia dah umumkan untuk keluarkan, untuk mewujudkan Lemon Law. So lemon law ni ialah satu benda yang cukup penting terutama dalam dunia di mana kenderaan semakin complicated. Kita ada EV, EV tak ada enjin. Dia lebih kepada software apa semua. So susah untuk kita tentukan. Okey, dalam dunia otomotif di Malaysia ini kebanyakan pengguna mereka memang tak begitu tahu hak mereka. Sebabnya selama ini apa yang dijanjikan oleh syarikat kenderaan itulah yang mereka terima. Mereka tidak tahu hak mereka langsung. Okey, ada benda yang mereka tak perlu bayar apa semua tu tapi dia deny. Okey, even syarikat kenderaan nasional pun sebenarnya terbabit dalam masalah ini. Kita ada banyak daripada zaman 80-an lagi. So, Lemon Law ini akan membantu nombor satu memberitahu apakah hak pengguna. Kita sebagai pengguna, pembeli apa hak kita. Dan nombor dua paling penting sekali hak kita dah ada undang-undang untuk melindungi kita. Itu paling penting sekali, perlindungan secara rasmi daripada pihak kerajaan untuk kita pengguna. Lemon Law ini diperkenalkan secara rasmi. Apa yang pihak kementerian perlu buat ialah terangkan apa itu hak pengguna dan terangkan juga apa limitation atau pembatasan dia. Dia tak bolehlah pengguna kata, oh kita aku ni dah calar sikit, besok aku nak terus tukar one to one. Dia tak boleh. Selalunya Lemon Law untuk kerosakan yang besar, yang kompleks, yang serius. Benda-benda kecil ni tak. Okay? Pengguna juga ada tanggungjawab untuk buat Contohnya bila beli kereta baru kita kena walk around pusing keliling kereta tu tengok betul-betul kereta ni okey ke tidak warna betul ke tidak ada calar ke apa baru kita letak tanda tangan terima kereta tu. So dia tak boleh main ambil mudah saja. Sebab orang Malaysia ni pinjaman kenderaan ni cukup mudah. Beli kereta harga RM100,000 pun kita tak tengok pun kereta kita ambil je. Kemudian datang masalah baru kita nak bising. So pengguna perlu buat kerja dia juga dan sekarang ni kerajaan dia dah gunakan, dia dah wujudkan law untuk membantu mereka melindungi kita. Ha, so, saya rasa sudah tiba masanya Malaysia melangkah ke alam baru di mana pengguna perlu tahu hak mereka dan pengguna juga perlu buat homework sebelum mereka beli apa-apa produk pun termasuk kenderaan. Uh, hmm. jadi maknanya lemon law ni giginya hmm. uh, ada undang-undanglah ya, yang betul. boleh melindungi hak pengguna kita ni daya betul sebab kadang-kadang hmm. kita rasa macam kita dah cukup dilindungi uh -huh. ada juga antara kita yang memang tak tahu pun apa sebenarnya hak-hak kita betul? jadi sebab tu hari ini kita nak uh, apa berbincang uh -huh. tentang lemon law dan kita uh -huh. ada dua orang yang saya rasa uh, arif dalam uh, hal ini betul? iaitu kita ingin uh, mengucapkan selamat datang Assalamualaikum uh -huh. Puan Nur Ashikin uh, Aminuddin kedua, ya. ketua pegawai operasi Formcar uh -huh. Baik Puan dan juga kita bersama dengan Mr. Andrew Suresh, Peguam Otomotif yang berada di Port Dickson sekarang. Betul, lah, sedang bercuti. Ah, tapi sebelum itu kita nak ucapkan Happy Depan Bali lah, dekat Mr. Andrew. Happy Depan Bali. <laughs> Mr. Andrew dengar? Lampak sikit tak dengar tu? Mr. Andrew dengar tak? Oh tak dengar kot. Ah, Mungkin... okay. Puan Syikin dengar Puan Syikin? Okey, sorry dia tak nampak clear. Apa soalan ada ada stuck ke? Oh, dua stuck ke. Dah lah kita dah sedang bersiaran sekarang ni Puan Ashikin. Okey, Puan Ashikin, macam Sekali lagi dengar suara saya clear? Okey, dengar tak? Okey, dah, okay, dengar dah. Ha, ha. silakan dia. Okey. Tak Mr Andrew. Andrew dengar tak? Mr Andrew dengar tak suara kami? Yes, yes. Okey. Okay. Tapi saya cuba Okey, tak apa. Kita cuba perlahan-lahan. Kalau mm. tak dengar, tak apa. Kita ulang sekali lagi. Baik, boleh Okey, baik. Uh, Puan Doa mungkin kita boleh tanyakan soalan berasas sekali. Mm. Uh, secara ringkas, apakah yang dimaksudkan dengan Lemon Law dan mm. bagaimana agaknya mm. ia melindungi pengguna seperti kami? -uh. Silakan, Kenapa Pakai. namanya Lemon? Eh? Mm. <laughs> Okey, uh, secara asasnya, Lemon Law ini dia merupakan... Uh, undang-undang yang melindungi pengguna daripada okay. produk yang rosak mm. ataupun yang cacat ataupun daripada masalah kerosakan yang berulang kali ataupun daripada yang gagal memenuhi kriteria kualiti dalam tempoh tertentu. Mm -hmm. Maksudnya lemon law ni dia, dia ada tempoh mm. untuk baik pulih tau. Okay. Kalau tak ada lemon law, sekarang kita tak ada lemon law. So tak ada tempoh. Maksudnya kalau rosak 100 kali pun satu sekali lah kita menunggu dan menunggu dan repair dan repair lah hmm. Tapi kalau ada Lemon Law dia ada tempoh yang munasabah lah hmm. Untuk pihak pengeluar baiki kenderaan yang rosak tu hmm. uh, Tapi kalau ikutkan tahun lepas KPDN dah mulalah Buat strategi interim untuk Lemon Law hmm. Di mana ia adalah langkah untuk pemudah syarikat Sebab kita fahamkan Lemon Law Encik Edu pun tahu Perundangan ni melibatkan panjang dia punya untuk implement Lemon Law Jadi pihak KPDN bermula tahun lepas lah dia dah mula buat strategi interim di mana pengguna boleh mula buat tuntutan melalui tribunal tuntutan pengguna Malaysia di TPM. -hmm. Okey, jadi itulah secara ringkasnya permulaan uh, tentang Lema Law ini. Kita nak tanya kepada Mr. Andrew. Ha, Harap-harapnya dengarlah. Yeah. Okey, baik. Mr Andrew tadi saya cakap saya nak wish happy Bali dekat you. Ha ah, terima kasih. Kan? Terima kasih. Ah, berada di Portland bercuti dengan keluarga. Okey, kita nak tanya, tanya tentang Lemon Law ini. Dah difahamkan bukan saja negara kita, malahan negara-negara luar seperti Singapura uh -huh. ah, dan juga Amerika Syarikat pun dah ada dah Lemon Law ini. Ah, jadi apa pandangan Mr Andrew tentang Lemon Law yang ada dekat Malaysia ini? Adakah akta ini harus ditambah baik ataupun ia harus dikekalkan ah, sediada Mr Andrew? Ya. Pada pendapat saya di hmm. Lemon Law di, di, di Malaysia is long overdue lah. Okay. So di Amerika uh, di mana Lemon Law bermula di sana, uh, jangka mereka orang dah lama buat tu. Okay. So now Singapore, United uh, UK tidak ada Lemon Law, tetapi mempunyai dia punya Consumer Protection Act yang hmm. uh, yang tersendiri. Hmm. So now di see, Malaysia ni ada satu passenger car market yang terbesar di Asia. Okay. Di Asia. Uh -huh. All alright? And uh, dengan um, uh, eh kendera kenderaan-kenderaan uh, EV uh -huh. yang masuk dari terutama dari negara China, eh uh -huh. uh, lemon law ni sangat teramat perlu sekarang uh -huh. because the number of cars that are produced uh, in the hundreds of thousands uh -huh. million. Yeah. So ada memang akan ada isu eh um, kecacatan kereta. Uh -huh di mana konsumer sekarang tidak tahu sebagai seorang uh, pengamal undang-undang consumer -undang, sekarang kurang faham oh. apa nak buat oh. macam shaking je cakap tadi uh -huh. uh, dia masuk workshop 100 kali uh -huh. tapi tak ada juga uh, dia punya penilaian uh -huh. dan uh, so kita perlu ada satu per, undang-undang uh, uh, yang uh -huh. memberi memberi kepastian kepastian kepada consumer uh -huh apa dia boleh buat apa dia boleh eh uh, dapat dari uh, pengeluar kereta. Mm. Itu paling penting. Saya rasa pihak kerajaan baguslah pihak kerajaan uh, uh, memulakan uh, you know proses lemon law ni. Saya harap dia akan uh, dilancarkan dengan segera, dengan cepat. Baik. Baik, uh, baik uh, mungkin kita bertanya pada uh, Puan Syikin uh, untuk kami lebih lah ya uh, lemon law ni. Jadi apakah jenis produk sebenarnya yang termasuk di bawah perlindungan lemon law. Eh uh, sorry saya tak berapa clear apa soalan dia? Uh, apakah jenis produk uh, yang termasuk di bawah perlindungan lemon law? Dengar tak Puan sikit? Eh uh, sorry tak tak apa jelas dia punya audio. Okey baik. Saya <laughs> lagi kita sekian, cuba sekian ya. lagi. Okay. bismillah. Apakah jenis produk? Oh okey. Yang ah, termasuk ah, di bawah yeah. perlindungan lemon law. Ya yeah, ah. ya yeah, betul. Ha. Yeah, yeah, Silakan. Okay. Okey buat masa ni um, kalau ikutkan uh, jenis produk tu masuk bawah fenomena lemon law ni mm. okey pada asalnya saya nak cerita sejarah pada oh. asalnya kerap lemon law bermula dengan kenderaan. Yep. Sebab kita mm -hmm. kenderaan ni harganya mahal dan juga melibatkan isu keselamatan pengguna di dalam kereta tersebut. Mm -hmm. uh, jadi dia bermula dengan lemon law dengan kereta kenderaan dulu. Oh. Tapi bermula uh, apa beberapa tahun kemudian lah okey oh. okay, sekarang dah banyak negara telah meluaskan skop produk tersebut. Mm. Di mana tak terhad kepada kenderaan baru saja Okey contohnya negara Singapura, Australia, even New Zealand hmm. dia dah merangkumi peralatan elektrik elektronik hmm. from Computer, the kereta terpakai. Ah okay. uh, ini yang yeah. Jadi jadi kami harap ah uh, FOMCA berharaplah uh, pihak kerajaan untuk turut merangkumi produk-produk lain lah. Tidak terhad kepada kenderaan okay. sahaja. Okey. Jadi kita harapkan kerajaan Malaysia cepatlah ya, mengambil tindakan tentang perkara ini bagi melindungi hak pengguna. Okey, Mr. Andrew. Uh, kita nak kembali bercakap tentang akta ini uh, dan kalau bercakap tentang akta ni yang mana uh, memberikan perlindungan kepada pengguna kita ada dekat sini adalah akta perlindungan pengguna uh, 1999 yeah itu akta yang boleh kita uh, ambil lah kan untuk melindungi hak pegun ini. Jadi kalau bercakap tentang lima law ini adakah kita uh, harus membuat lima law ini dia punya akta ni secara khusus untuk waktu sekarang ini? Mr Andrew. Okey uh, setakat sekarang sebelum uh, uh, akta baru ni yang dikeluarkan sebenarnya ni akta lama akta pengguna. Hmm. Oh, oh. Uh, uh, perlindungan pengguna. Yep, yep. Uh, tetapi sekarang kalau Katakan saya ada satu kes di mana konsumer komplain oh. tentang kriteria yang defekt yang cacat. Oh, oh. Uh, saya kena merujuk kepada tiga akta lain. Hmm. Satu akta perlindungan pengguna, satu lagi akta sebab beli, okay. dan satu lagi akta sale sale of goods. So uh, uh, susah i mean it's a bit technical sebab ini isu teknikal oh, kita kena tengok uh, ini berkenaan kenderaan uh, isu teknikal so kita kena combine isu teknikal dengan isu undang-undang untuk dapat satu uh, solusi untuk pihak pengguna kereta untuk uh, you know to maybe uh, uh, bagi kereta atau beli balik kereta so dengan uh, akta perlindungan uh, pengguna yang baru yang bakal di uh, di di keluargaan uh -huh. saya harap uh, lebih terperinci lah consumer uh, tahu uh -huh. macam mana prosedur uh -huh. untuk uh, untuk memulakan satu apa tu uh, komplain dan tindakan terhadap uh, pengeluar kereta. Uh -huh. Okay. So, ini yang kami harapkan uh, uh, so, setakat sekarang di, di mahkamah pun susah untuk mahkamah mengenal uh, pasti macam mana uh -huh. so ada isu teknikal dengan isu undang-undang. Betul. -undang. Yeah. Yeah. Uh -huh. Okay. Yeah. Kita dah so, this is the problem now. Okey. Mungkin kita nak tahu juga kan sebab ya, bila berkata tentang mm. teknikal dan undang-undang pasti mm. susah untuk buat pembuktian dan sebagainya. Mm. Tapi uh, berapa lama sebenarnya tempoh uh, pengguna boleh membuat tuntutan setelah menerima produk yang bermasalah contohnya. A uh, maksudnya alamak baru beli tapi tiga mm. bulan enam bulan dah rosak. Uh, dan meja pula tu uh, apa, mm. apa apa kerosakan yang besar. Uh, mungkin uh, Puan Ashikin uh, boleh kongsikan? Okey, ini untuk uh apa kalau buat aduan lah kan hak hmm. guna kan? Yeah. Okey, uh, kalau untuk yang ini, uh, hak untuk mendapatkan ganti rugi ni yang kita mm -hmm. perlu identifikasi sebenarnya. Uh mm. -huh. Di mana uh, apa sebab uh, pendidikan dan penggunaan ini, orang akan percaya dia adalah valid di sepanjang zaman. Sebab so, kita faham, uh, apa, strategi daripada pihak industri pun semakin mm. advance. Jadi pendidikan mm pengguna itu adalah penting Sebab kalau ikutkan pengguna perlu faham di mana fasa pertama adalah repair dulu. Uh -huh. Okey, pengguna perlu faham saluran di mana yang mereka perlu buat itu takkan tinggi. Uh -huh. So first kali repair, kalau pengguna uh, pengguna berhak untuk mendapatkan kuasa baik boleh secara percuma. Uh -huh. Dan macam saya uh -huh. tadi, lemon law kan bila dah ada lemon law, mm. Uh pengeluar -huh. perlu baki dalam tempoh yang munasabah. sabar. Jadi pengguna perlu tunggu dulu, dulu kan. Uh -huh. Okey. Kemudian kalau dalam tempoh yang ditetapkan tu masih lagi err uh, rosak. Jadi di sinilah kerosakan uh, yang sama yang masih berulang. so maksudnya pengguna berhak untuk mendapatkan produk yang barulah one to one. Hmm. hmm. okey. Kalau rosak boleh dapat hmm. maksud dapat produk yang baru. Saya nampak juga ada orang kata dia baru beli ah. handphone hmm. memang rosak yang luar biasa hmm. terus dapat handphone baru. Ah, tapi hmm. dia maksudnya bijak dia tahu itu hak dia. Hmm. Okey, tapi kita nak tahu juga ya. Itu cerita tentang uh, berapa lama tuntutan. Hmm. Uh, tapi kalau lemon law ni hmm. apa bezanya dengan warranty biasa? Ha Ada, ada beza tak agaknya, uh, Miss Andrew? Lemon sorry, law, uh, lemon uh, law dan uh, juga law, sorry uh, sekali lagi lemon law dan juga warranty biasa. Ah, uh, macam kita beli tu ada warranty dan sebagainya kan? Apa bezanya? ada beza tak? Beza di, oh sorry, cincin cincin. Okay, lemon. Saya tahu cincin cincin. Okay, lemon law, ah, uh, Mr. Andrew, lemon law dan juga warranty biasa. Ada bezanya tak? Pegunaan tak? Tengah, Encik Andrew, lemon law dan warranty biasa. Okey, okey. Okay, lemon law dan warranty biasa. Okey, ini dua isu uh, yang beroverlap. they overlap, okey? Okay. okay. Defect ni kecacatan pada kereta. Uh, kita kena faham uh, makna defect ni. Defect ni kecacatan pada kereta yang tidak boleh diperbaiki. Tidak boleh. Sepuluh 10 kali ke workshop, problem tu masih sama. Uh, Khususnya macam macam elektronik kereta. sekarang semua EV kan, so you have all these electronical problems oh. yang tidak boleh di di troubleshoot, di diagnose oleh uh, pihak pengeluar kereta. Warranty ini, warranty ini satu uh, guarantee bertulis uh -huh. oleh oh. penjual kiter uh, untuk alat ganti, so macam suspension punya parts, brake punya parts, uh, so you have the warranty. So kalau dia rosak uh, uh, penjual kita tu kena tukar mengikut waranti, hmm. terma waranti. Uh -huh. Tapi ter waranti ini, uh, tempoh dia hanya lima tahun, mungkin tiga atau lima tahun. Hmm. Uh -huh. uh, so itu bezanya. So kita kena faham uh, makna perkata defect. Defect tu tidak boleh diperbaiki. Uh -huh. Kalau tidak boleh diperbaiki, maknanya kereta tu satu lemon. Um, okay. So lah. lemon yeah so pihak manufacturer sekarang problem sekarang uh -huh. beban bukti untuk membuktikan bahawa kereta tu uh, defektif atas consumer. Uh -huh. Di negara seperti Amerika dan uh, yang lain beban bukti kat, uh, Di atas penjual kereta uh -huh. bahawa kereta tu uh, bukan defektif. Uh -huh. Alright. So dia kena buktikan dengan technical dia punya technical report semua. consumer uh -huh. so, ni bukan seorang yang ber, uh, ada uh, knowledge of technical, so ini ini yang uh, uh, kesukaran kami untuk um, cuba, you know, mendapat balik buyback atau dapat balik duit selepas itu. So uh -huh. dua isu ni, defect dengan warranty overlapping tapi berlainan. Okey. Baik, kita nak kembali kepada puan Shikin. Puan Shikin, anda katakanlah penonton Malaysia hari ini yang sedang menonton sekarang ini mungkin mereka mengalami masalah yang berulang kali. Ah bercakap tentang waranti dan sebagainya, kadang pergi ke syarikat pengeluar hmm. kan, tak tak dilayan, dah hmm. besi waranti dan sebagainya. Jadi jadi sebagai pengguna, apa nasihat yang harus diberikan kepada mereka ini supaya mereka ni boleh membuat aduan, seterusnya membuat tuntutan di bawah perlindungan undang-undang yang sedia ada. Puan Shikin. Okey, saya saya tak apa clear tapi maksudnya bagaimana pengguna boleh membuat aduan? Betul, kan? betul. Ha ah, ya ya ya. Ha Okey, okay, untuk membuat aduan atau tuntutan, buat kuasa ni boleh buat melalui Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia, mm Okey. Okay. jadi pengguna yang ada masalah kenderaan baru memang boleh buat melalui Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia. Dan tapi itulah melalui apa kita juga di persatuan, apa kita punya pusat imam aduan pengguna nasional NCCC itu pusat khidmat aduan Pomka lah. Mm -hmm. Kita ada terima beberapa juga aduan di mana berkenaan dengan isu award tribunal. Okay. So di sini Pomka lihat ada gap lah di mana pengguna perlu dididik ataupun didedahkan tak mm -hmm. um, langkah-langkah standard prosedur yang mereka perlu ambil sekiranya pihak penentang mm -hmm. tidak patut dengan award tersebut. Mm -hmm. So pada masa mm -hmm. sekarang ni pengguna ada juga yang datang kepada CDC untuk minta bantuan lah ke mana mereka boleh pergi sekiranya pihak penentang tidak mematuhi award tersebut. So, boleh juga datang kepada Formka untuk kami bimbing di mana mereka perlu pergi. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik, jadi kita perlu tahu hak kita dan jangan takutlah untuk bersuara. Yeah. Ha, Menuntut ganti rugi, tuntutan dan sebagainya. Mm -hmm. Baik, terima kasih ucapan kepada duduk orang temu kita. Yeah. Kerana sudi bercakap tentang lemon law, lindungi hak pengguna. Terima kasih, uh, Mr. Andrew Suresh, Peguam Automotif dan juga Puan Nur Aminuddin, Ketua Pegawai Operasi Formka. Terima kasih. Terima kasih. Okay, terima kasih kedua-duanya. Baik.